Bagi menyempurnakan titah, dipersilakan menghadap Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri Malaysia yang ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa tallahi. Saya Ismail Sabri bin Yaakob, setelah dilantik memegang jawatan seorang Perdana Menteri, dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenarnya kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaannya. RTM mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob atas pelantikan sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9. Tahniah daripada kami di RTM.